bagi saya game tadi seronok lah. Seimbang masing-masing Kelantan dengan PJ saling attack kan. Nampak macam best lah game malam ni. Apa rasanya punca kemenangan di sebalik kejayaan PJ City ni lah, apa rahsia dia? Rahsia dia disiplin pemain, commanding setiap player, so dia dapatlah membuahkan hasil dan dapat jaringan apabila masing-masing communicate lah. Okay. Kalau boleh letakkan seorang pemain terbaik, siapa pilihan? Bagi saya, untuk PJ City, saya letak Daniel Lock lah. Sebab dia nampak hard work malam ni. Game baik lah. Biasanya PJ akan, diorang main secara team lah. Bukan individual punya apa team. So diorang banyak communicate, banyak passing, main short pass dan main long pass dekat belah kiri biasanya. Lebih kepada counter attack kan, dan dapat gol melalui counter attack. Adakah itu sesuatu yang perlu dikekalkan oleh PJ City? Perlu, sebab semua local players, yang interestingnya memang local players lah 100% kan. Itu yang kita suka nak tengok tu. So bila bila local players ni, dia tak boleh apa banyak sangat lari kan. So kena counter lah, senang. Nak so, main banyak tak boleh kak. So kalau boleh pilih pemain terbaik malam ni siapa? Darren lah, tapi dah minit ke 75 je tu nampak dia dah bagi sign untuk nak keluar lah tadi. Tapi tak keluar-keluar, tapi okey lah, dia boleh tahan sampai habis. Game tadi, sungguh-sungguh excited lah kan, memang happy. Sebab tengok PJ City ni semakin maju lah. Jadi discipline of the game, of tactical or whatever, I think always has to do with confidence. Jadi dia, bila dia dapat goal yang pertama tu, lepas tu dia semakin, you know, they carry on lah kan. Kadang-kadang you lah kan, kalau dia tak ada goal tu, kadang-kadang you slow back kan, macam tu kan. Tapi malam ni okey lah. Tapi of course there's always room for improvement. And I wish them all the best lah. Who do you run a lot today? Okay, so tactical counter attack nampaknya berkesan malam ni. Adakah tactical macam tu perlu dikekalkan oleh PJ City untuk next game? I rasa you kena work on it harder lah, lagi-lagi. Stage lawan team yang lebih besar, lebih gegasi, you think PJ City boleh pergi lebih jauh? I harap begitu pun, sebab kita tengok kadang-kadang dekat Premier League pun kita tengok kan, kadang-kadang team yang you tak sangka yang boleh beat. I won't say luck lah, memang tak ada luck. Ini semangat, you're working. Game tadi pada mulanya tu saya rasa memang dah menang lah. Tapi sebab mungkin bila dah PJ City, dia pengalaman banyak kan. Kita budak-budak muda, harapkan import 3 orang. Jadi akhirnya bila orang pengalaman luas, orang tua lagi ni lah. Apa yang kalau abang boleh tengok kurangnya dari segi taktikal ke, dari segi pemain import ke, apa yang boleh ditambah baik bang? Sejujurnya adalah pemain import lah. Kalau kita tengok pemain import kita tu, dia tak geram. Kalau macam pemain-pemain muda gitu tu lari, kita tengok memang dia semangat lah. Pemain muda tu, pemain import mungkin dia tak pernah rasa lagi aura Dread Warriors kan. Okay, sebab kurang lagi lah mungkin lah. Sebab mungkin bila diorang dah gain chemistry yang dari diorang, mungkin jagi permainan lagi up lah macam maksudnya. Sebab kita tak pernah, di home pun kita tak pernah dapat yang Dread Warriors sebenar kan. Jadi mungkin perlu suntikan moral dan motivasi lah kepada pemain import. Tapi ada juga kita tengok pemain-pemain gantian yang bila masuk dia punya main semangat lain macam bang. Kenapa pemain-pemain ni yang merasa tak dibagi kesebelasan utama? Itu tactical. Fazrul Amir 17. Saya memang respect gila. Habis. Itu the next PR. InsyaAllah. Kirim salam nombor 17. Kau kena stay yang Kelantan untuk panjang. Kau kena jadi legend. Itu okay. Mungkin tactical. Pelapis baru Harimau Melaya. Dan saya rasa kenapa dia dimasukkan lambat, sebab itu tactical. Sebab kita tengok dia punya kelajuan, dia punya agresif ala-ala Messi Malaysia lah. Kan. Tapi waktu tu orang dah penat, kita masuk dia, baru kita nampak kita menyerang balik. Tapi bila dah buat, yelah, orang pengalaman, once kita buat sekali mistake, habis. Tapi adakah kekalahan malam ni akan menjejaskan semangat Kelantan untuk beraksi cemerlang di Liga Premier? Tidak sama sekali. PJ City Liga Super. Kalau menang tu bonus. Seri tu biasa. Dan kalah tu orang kata,
hampir pastilah tak. Kalau kalau menang tu miracle. Tapi kat Liga Premier korang hati-hati ya. Drake Warriors comeback. Okay, boleh kita dengar sorakan semangat player fans daripada Kelantan. Go Gomo Kelantan Gomo. Gomo Kelantan Gomo. Gomo Kelantan Gomo. Fazrul Amir. Gomo Kelantan. Main okey dah, cuma serangan tumpul lah. Finishing tak ada. Lagi Fadil hantar tu nampak macam slow sikit lah. Mungkin dia first game baru quarantine kan, baru seminggu sampai sini. Tak serasi lagi lah. Saya rasa Syamil patut ada tadi. Mungkin cedera kot. Tapi rasanya baru dua game, baru awal lagi. Mungkin perlawanan seterusnya InsyaAllah lah boleh. Komen sikit tentang pemain point malam ni. Nak komen apa eh? Pemain 22 tu memang Bula kena Bula buat final banyak-banyak lah. Kita bagi peluang luar. Kita tengok lah. Kalau tak off kita buang lah. Dia gini lah, dia sebenarnya tak sesuai. Ada 3 report kat depan tu sebab Brentford tu sepatutnya dia tak sesuai main kanan. Dia sepatutnya main tengah. Yang si 22 tu dia gelik-gelik orang dah open dia stay tengah. Lepas tu pergilah tolong yang si kecil tu nombor 17 tu kan, laju tu. And then betul yang nombor 99 kan, yang main import endo tu, dia tepat tu letak kanan, yang kecil tu kiri. Import tu dua orang je lah, tak payah ramai-ramai orang cakap tamak sangat. Tiga orang tu memang betul-betul dia struggle sangat lah Kelantan ni nak gol. Tapi midfield memang dorang tak sesuai yang main kiri main kanan ke. Kelantan dia lain dah. Kelantan dia lain dah. Aduh ayah maju ayah. Kelantan dia lain dah. Jumpa stadium. Game tak ada saya masuk. Saya masuk. Bola apa tengok. Tengok tak hidup. Tak berfungsi tengok. Ejah tengok tu yang olek sikit. Baru dah sedap. Lepas tu so. Counter attack tu lambat Kelantan. Lambat. Dari segi pemain pop pula macam mana? Pemain pop ada jadi nombor 22 import. Nombor 22 tu lambat kau tetek. Ya slow. Tapi dia yang skor tadi yang player lain ada yang kena keluar awal, import lagi satu tu ada yang chance terbuka tapi tak dapat masuk macam mana? Tu tak apa. Bagus tu bagus dah. Tapi kak dia tu lambat kau tetek tu lah. Itu orang nak passing dia tu lambat lah jadi. Okey. So kalau taktikal lepas ni diubah, counter attack tu lebih cepat, rasa-rasa Kelantan memang boleh menang lah semua game. Boleh, insyaAllah boleh. Bukit Jalil kita tahun ni kalau lagu tu. So macam mana harapan abang dekat tim Kelantan lepas ni dalam Liga Premier? Kekalahan ni ada kat semangat abang terjejah ke apa? Semangat tetap ada di dalam dada. Sorak sikit, sorak sikit. Gomo Kelantan gomo. Game tadi macam mana reaksi? Bagi saya, awal-awal tu memang kita main dengan agak baik lah. Tapi lepas tu kita mungkin lepas dapat satu gol tu kita leka. Banyak bagi peluang kat orang. Macam tu lah. So dari segi input mungkin persefahaman kurang lagi lah. Sebab ada seorang input tu mungkin baru sikit, nombor 22 tu. Dan peluang pun banyak yang kita sia-siakan lah bagi saya. So mungkin perlawanan akan datang kita boleh perbaiki balik lah. So kecewa tu still kecewa lah sebagai penyokong. Tapi kita harapkan apa ni, manager, coach boleh apa ni, orang kata perbaiki balik apa yang perlu tu. Dari segi taktikal tadi abang tengok macam mana? Adakah kita Kelantan menggunakan taktikal yang betul? Bagi saya awal-awal tu mungkin tak berapa tepat lah taktikal tu. Sebab mungkin player yang patut dimainkan awal tu dia tak bagi peluang kat player tu. Mungkin macam tu. Bagi saya kalau boleh player yang mampu, orang kata mampu mampu masukkan bola, mampu masukkan bola ke kotak penalti lawan tu, perlu diutamakan lah maksud saya.